Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu berharap murid-murid berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Nama saya Nurul Huda binti Abdullah, guru geografi yang berkhidmat di SMK Teluk Panlima Garang, Kuala Langat, Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk pembentukan dan kepentingan batuan yang merupakan bab ke-6 dalam subjek geografi tingkatan 4. Baiklah, sebelum cikgu mulakan sesi ini, cikgu harap murid-murid sudah pun bersedia dengan buku teks geografi tingkatan 4, buku catatan dan alat tulis yang diperlukan. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai 4 objektif pembelajaran, iaitu pertama, murid-murid dapat mengenal pasti 3 jenis batuan, iaitu batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Kedua, murid-murid dapat menjelaskan proses pembentukan batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Ketiga, murid-murid dapat menyatakan taburan batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis di Malaysia. Keempat, murid-murid dapat menerangkan kepentingan batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin memberikan masa selama 20 saat untuk murid-murid senaraikan 3 jenis batuan yang telah disebut oleh cikgu dalam objektif pembelajaran sebentar tadi. Baiklah, masa 20 saat sudah pun berlalu. Mari kita semak adakah jenis batuan yang disenaraikan oleh murid-murid adalah betul? Tahniah murid-murid. Betul. Jawapannya terdapat 3 jenis batuan, iaitu batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Adakah murid-murid bersedia untuk mengenal pasti 3 jenis batuan berkenaan? Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama melihat topik pembelajaran kita yang pertama pada hari ini, iaitu mengenal pasti jenis batuan. Terdapat 3 jenis batuan, iaitu yang pertama batuan igneous, yang kedua batuan enapan, yang ketiga batuan metamorfosis. Cikgu mohon untuk murid-murid mencatat di dalam buku catatan supaya ilmu yang disampaikan mudah difahami dan diingati oleh murid-murid. Baiklah murid-murid, kita akan mengenal pasti batuan yang pertama, iaitu batuan igneous secara terperinci terlebih dahulu. Untuk pengetahuan murid-murid semua, batuan igneous terhasil disebabkan oleh proses penyejukan dan pemejalan magma dan lava. Batuan igneous ini pula terbahagi kepada 2, iaitu yang pertama igneous recahan dan yang kedua ialah igneous terobosan. Murid-murid, igneous terjahan terhasil daripada proses penyejukan dan pembekuan magma di dalam kerak bumi. Manakala, igneous terobosan pula terhasil daripada lava yang membeku secara cepat, iaitu sama ada lava asid ataupun secara lambat iaitu lava bas di permukaan bumi. Oleh itu, murid-murid, kata kuncinya di sini ialah igneous rejahan berlaku di dalam kerak bumi manakala igneous terobosan berlaku di atas permukaan bumi. Baiklah murid-murid sekalian, seterusnya marilah kita sama-sama melihat contoh batuan igneous rejahan dan bentuk muka bumi yang terhasil daripada batuan berkenaan. Pertama,
kita akan melihat batuan gabbro. Ciri batuan gabbro ialah terhasil daripada lava bas, berwarna gelap dan mempunyai tekstur yang kasar. Ia terdiri daripada mineral feldspar, piroxen dan olivin. Batu gabbro akan menghasilkan bentuk muka bumi daik dan lereng curam. Kedua, batuan granit. Ciri batuan granit ialah terhasil daripada lava asid, berwarna cerah dan mempunyai tekstur yang kasar. Ia merupakan mineral feldspar, kuarza dan mika. Batuan granit akan menghasilkan bentuk muka bumi, kubah kelupasan, banjaran gunung dan kawasan tanah tinggi. Ketiga, batuan diorit. Ciri batuan diorit ialah terhasil daripada lava bas, berwarna gelap dan mempunyai tekstur yang kasar. Ia terdiri daripada mineral feldspar dan piroxen. Batuan diorit akan menghasilkan bentuk muka bumi daik. Pernahkah murid-murid melihat bentuk muka bumi yang telah dipaparkan sebentar tadi? Ya, ada yang pernah dan ada yang tidak pernah melihatnya, bukan? Jadi, tidak hairan lagi apabila murid-murid belajar topik ini, murid-murid mudah mengenali bentuk muka bumi yang ditunjukkan. Murid-murid semua, tanpa kita melengahkan masa, seterusnya marilah kita sama-sama melihat pula contoh batuan igneous, terobosan dan bentuk muka bumi yang terhasil daripada batuan berkenaan. Pertama, batuan obsidian. Ciri batuan obsidian terhasil daripada lava asid, berwarna gelap dan berkaca. Ia mempunyai mineral ferrum dan magnesium. Batuan obsidian akan menghasilkan bentuk muka bumi lereng curam. Kedua, batuan pumis. Ciri batuan pumis terhasil daripada lava bas, berwarna cerah dan berkaca. Ia merupakan mineral feldspar. Batuan pumis akan menghasilkan bentuk muka bumi, tanah tinggi dan lereng curam. Ketiga, batuan basalt. Ciri batuan basalt ialah terhasil daripada lava bas, berwarna gelap dan berkaca. Ia merupakan mineral feldspar, olivin dan piroxen. Batuan basalt akan menghasilkan bentuk muka bumi, daik dan lereng curam. Murid-murid sekalian, cantik bukan bentuk muka bumi yang dihasilkan? Selepas ini, ada banyak lagi bentuk muka bumi yang menarik yang akan murid-murid dapat lihat. Murid-murid sekalian, mari kita sama-sama mengenal pasti batuan kedua iaitu batuan enapan. Batuan enapan terhasil daripada proses pemadatan dan penyiminan bahan mendapan. Batuan ini terdiri daripada komposisi dan dalam bentuk berlapis-lapis atau berstruktur. Batuan ini terbentuk dalam masa yang sangat lama. Uniknya, batuan enapan mengandungi fosil tumbuhan dan haiwan. Selain itu, batuan ini terbentuk secara berlapis-lapis dan setiap lapisan berbeza ketebalannya. Batuan enapan terbahagi kepada tiga jenis, iaitu yang pertama jenis kimia, yang kedua jenis klastik dan yang ketiga jenis organik. Marilah kita sama-sama melihat contoh batuan enapan, komposisi dan bentuk muka bumi yang terhasil daripada batuan berkenaan. Batuan enapan jenis kimia terbahagi kepada dua. Pertama, batu garam yang mempunyai komposisi mineral halit dan menghasilkan bentuk muka bumi tebing tinggi. Kedua adalah batuan gypsum yang mempunyai komposisi gypsum dan menghasilkan bentuk muka bumi laut dan tasik.
Batuan enapan jenis klastik terbahagi kepada tiga. Yang pertama ialah batuan konglomerat yang mempunyai komposisi serpihan batu kerikil dan batu tongkol dan menghasilkan bentuk muka bumi, permatang dan gunung. Kedua ialah batu shell yang mempunyai komposisi lempung dan menghasilkan bentuk muka bumi, cerun landai, lembah sungai dan dasar tasik. Ketiga ialah batu pasir yang mempunyai komposisi pasir dan menghasilkan bentuk muka bumi, tebing tinggi dan dataran tinggi. Batuan enapan jenis organik pula terbahagi kepada dua. Pertama, batu kapur yang mempunyai komposisi mineral kalsit daripada sisa haiwan dan menghasilkan bentuk muka bumi pandang darat khas, gua batu kapur. Kedua, batu arang yang mempunyai komposisi mendapan bahan karbon daripada sisa tumbuhan dan haiwan yang mereput dan menghasilkan bentuk muka bumi, tanah gambut dan pinggir pantai. Macam mana murid-murid? Mesti murid-murid pernah lihat atau terjumpa dengan batuan enapan, bukan? Cuma, baru sekarang murid-murid mengetahui bahawa batuan berkenaan bernama batuan enapan, kan? Baiklah, murid-murid. Kita akan teruskan pembelajaran kita. Batuan yang ketiga ialah batuan apa, murid-murid? Ya, betul. Batuan metamorfosis. Mari kita sama-sama mengenal pasti batuan ketiga, iaitu batuan metamorfosis yang dikenali juga sebagai batuan jelmaan. Murid-murid sekalian, batuan metamorfosis terhasil apabila batuan mengalami tekanan suhu dan haba yang tinggi sehingga mengalami perubahan tekstur, komposisi mineral dan membentuk batuan baru. Batuan metamorfosis lebih bersinar dan menarik berbanding batuan asal. Pernahkah murid-murid melihat batuan ini? Cikgu yakin, murid-murid pernah melihat dan terjumpa dengan batuan metamorfosis. Mari kita teruskan pembelajaran kita untuk mengenali lebih mendalam tentang batuan ini. Batuan metamorfosis terbahagi kepada dua jenis, iaitu yang pertama, batuan berjalur dan yang kedua, batuan tidak berjalur. Batuan metamorfosis pertama adalah batuan jenis berjalur. Batuan jenis berjalur mempunyai susunan mineral yang selari di dalam setiap lapisan batuan. Contohnya, batuan schist dan gneiss. Batuan schist mempunyai tekstur yang sederhana kasar dan berasal daripada batuan slag, basalt dan granit. Batuan schist menghasilkan bentuk muka bumi, tanah tinggi dan permatang. Batuan gneiss pula mempunyai tekstur yang kasar dan berasal daripada batuan granit. Batuan gneiss menghasilkan bentuk muka bumi, tanah tinggi. Batuan metamorfosis yang kedua adalah jenis tidak berjalur dan mempunyai susunan mineral yang tidak teratur. Contohnya, batu marmar dan kuarsit. Batu marmar mempunyai tekstur yang kasar dan berasal daripada batu kapur. Batu marmar menghasilkan bentuk muka bumi, tanah tinggi dan gua batu kapur. Batu kuarsit pula mempunyai tekstur yang sederhana kasar dan berasal daripada batu pasir. Batu kuarsit menghasilkan bentuk muka bumi permatang sisa dan bukit sisa. Murid-murid mesti pernah melihat batu marmar, bukan?
Ya, betul murid-murid. Pandai. Batu marmar digunakan sebagai bahan binaan seperti digunakan sebagai jubin lantai di rumah atau di dalam bangunan. Baiklah murid-murid, bagi memudahkan murid-murid untuk menghasilkan nota, bolehlah kiranya murid-murid menyalin atau mengambil gambar rajah berkenaan. Baiklah murid-murid, adakah murid-murid sudah bersedia untuk meneruskan topik pembelajaran kita yang kedua? Bagus murid-murid. Cikgu suka dengan semangat ingin tahu murid-murid sekalian. Tanpa melengahkan masa, mari kita sama-sama lihat topik pembelajaran kita yang kedua pada hari ini, iaitu menjelaskan pembentukan batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Sebelum ini, murid-murid dah kenal ketiga-tiga jenis batuan. Sekarang, kita akan mengetahui proses pembentukan ketiga-tiga batuan berkenaan. Murid-murid, pembentukan batuan igneous adalah melalui proses penyejukan dan pemecalan magma dan lava. Pembentukan batuan enapan adalah melalui proses mendapan dan mampatan serpihan batuan dan sedimen. Pembentukan batuan metamorfosis pula melalui proses metamorfosis suhu dan tekanan tinggi pada batuan. Mari kita sama-sama melihat prosesnya secara terperinci. Pertama, pembentukan batuan igneous. Pembentukan batuan igneous rejahan adalah disebabkan oleh proses penyejukan dan pemecalan magma dan lava. Magma yang membeku dalam kerak bumi membentuk batuan igneous rejahan seperti batu granit dan gabbro. Pembentukan igneous terobosan pula adalah magma yang dari dalam kerak bumi telah mengalir keluar ke permukaan bumi yang dikenali sebagai lava. Lava yang mengalir keluar ini akan membentuk batuan igneous terobosan seperti batuan obsidian dan pumis. Kedua, pembentukan batuan enapan. Pembentukan batuan enapan pula terbentuk hasil proses pemendapan, mampatan dan penyeminan serpihan batuan, cengkerang, sisa tumbuhan dan sedimen seperti kelodak, lumpur dan pasir yang terdapat di dalam sungai dan lautan. Murid-murid, marilah kita lihat secara terperinci proses pembentukan batuan enapan yang terdiri daripada proses pemendapan, mampatan dan penyeminan. Pertama, proses pemendapan dan mampatan batuan enapan berlaku apabila kelodak dan lempung dimendapkan oleh air sungai dan dimampatkan oleh tekanan yang tinggi sehingga menjadi padat. Kejadian ini berlaku secara berulang dan dalam jangka masa yang panjang. Kesannya, batuan enapan akan terbentuk secara berlapis-lapis, contohnya batu kapur. Proses pembentukan batuan enapan yang kedua ialah proses penyeminan. Proses penyeminan berlaku apabila tekanan lapisan atas batuan menyebabkan air dikeluarkan daripada celahan bahan enapan dalam batuan. Seterusnya, kehilangan air akan menyebabkan mineral mengalami penghabluran. Mineral dalam batuan akan menyimen bahan enapan seperti pasir, batu tongkol dan lain-lain membentuk batu konglomerat. Ketiga, pembentukan batuan metamorfosis. Batuan metamorfosis terbentuk apabila batuan asal seperti batuan igneous dan batuan enapan mengalami suhu dan tekanan
tinggi di dalam kerak bumi. Kesannya, sifat fizikal dan kimia batuan asal akan berubah. Batuan baru yang terhasil akan mengalami perubahan bentuk, kandungan mineral dan warna. Metamorfosis yang berlaku secara besar-besaran dikenali sebagai metamorfosis serantau. Contoh batuan metamorfosis ialah nis, batu marmar, kuarzit dan schist. Baiklah murid-murid, kita akan meneruskan objektif pembelajaran yang ketiga pada hari ini, iaitu menyatakan taburan batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Murid-murid, lokasi utama batuan igneous terletak di Kuantan, Pahang, Segamat Johor, Lundu Sarawak dan Telupit di Sabah. Lokasi utama batuan enapan pula terletak di Mersing Johor, Mukah Sarawak dan Silim Popon di Sabah. Akhir sekali, lokasi utama batuan metamorfosis pula berada di Pulau Langkawi Kedah, Ulu Kinta Perak dan Gunung Benom di Pahang. Jadi murid-murid, lokasi yang dinyatakan ada yang melibatkan kawasan murid-murid kan? Oleh itu, kita harus berbangga sebagai rakyat Malaysia kerana negara kita mempunyai longgokan sumber batu permata. Bagi meneruskan pembelajaran kita pada hari ini, kita akan bersama-sama mencapai objektif pembelajaran kita yang terakhir, iaitu menerangkan kepentingan batuan igneous, batuan enapan dan batuan metamorfosis. Pertama, batuan pembinaan landasan kereta api kerana komponen utamanya merupakan bitumen dan menjadi penebat haba. Selain itu, batuan igneous seperti granit pula digunakan untuk pembinaan jalan raya, jalan kereta api, jambatan, empangan dan perkakasan dapur. Kedua, batuan enapan seperti batu pasir digunakan untuk membuat kaca dan bahan binaan rumah. Selain itu, batuan enapan seperti batu kapur pula digunakan sebagai bahan utama di dalam simen. Batu kapur juga digunakan sebagai baja untuk menetralkan tanah yang berasid untuk kegiatan pertanian. Selain itu, batu kapur juga telah memajukan aktiviti pelancongan berasaskan pandang darat batu kapur seperti batu kef di Selangor. Jadi, kita harus bersyukur dengan kurniaan kepelbagaian khazanah alam sekitar yang membolehkan kita menjalankan kegiatan ekonomi untuk menjana pendapatan. Ketiga, batuan metamorfosis akan menghasilkan batu permata seperti berlian yang akan dijadikan sebagai barang kemas dan perhiasan wanita. Batu marmar pula sering digunakan untuk membuat kabinet dapur, meja, dinding dan jubin lantai. Baiklah murid-murid, kita telah pun selesai mempelajari tajuk jenis batuan dan proses pembentukan batuan. Namun, sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, marilah kita sama-sama menguji minda kita. Cikgu berharap murid-murid sudah bersedia. Soalan pertama, batu granit merupakan jenis batuan apa? A. Batuan igneous terobosan. B. Batuan enapan. C. Batuan igneous recahan. Dan D. Batuan metamorfosis. Sangat bagus murid-murid. Tepat sekali. Jawapannya ialah C. Batuan igneous recahan. Mari kita lihat pula soalan kedua, iaitu proses pembentukan batuan metamorfosis ialah A. Proses pemendapan dan mampatan. B. Proses penyejukan dan pemejalan magma dan lava. C.
proses penyiminan, D, proses perubahan bentuk dan kandungan batuan disebabkan oleh suhu dan tekanan yang tinggi pada batuan? Ya, murid-murid. Jawapannya ialah D. Proses perubahan bentuk dan kandungan batuan disebabkan oleh suhu dan tekanan yang tinggi pada batuan. Tahniah semua kerana telah dapat menjawab soalan dengan baik. Murid-murid sekalian, sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat maju jaya semua.